Assalamualaikum guys, welcome to YouTube channel Hazim Sazali. Senam tu chat, salam tu bonus. So ni antara soalan-soalan yang selalu saya dapat lah kan. Soalan ni berbunyi macam ni. Abang, kalau nak apa ni, besarkan badan, kena jaga makan ke? Nak besarkan badan tu, nak bulking ke, nak sizing ke? Okay, yang tak tahu bulking tu apa tu, senang cerita bulking tu proses besarkan badan lah. Dari kurus nak ke besar ke, dah berisi nak ke besar ke, dari gemuk nak ke besar ke, dari sadar nak ke besar ke. Bulking tu proses besarkan badan. Okay, kalau bulking kena jaga makan tak? Macam saya sekarang pun dengan bulking, saya makan je semua benda, langsung tak jaga, tak ada jaga minyak, air manis lah, air manis tak minum sangat lah. Tapi dalam makanan, nasi kandar ke, makan manis-manis lah semua saya makan. Memang langsung tak jaga. Tapi training kena hard lah. Kena hard tu, kena hardcore sikit lah. Kalau contoh, kalau ada makanan macam hari ni terlebih manis sikit ke, hari ni kena lebih sikit lah training tu. Okay, try tukar macam tu. Nak tahu saya makan apa nanti? Nanti tengok saya makan apa. Untuk hari ni, last day workout sebelum PKP. Okay, so kita tengok saya makan apa balik ni. Last day sebelum PKP 2 minggu. Lepas makan ni lagi sejam nak buka. For last time aku buka kat sini. Ini sebab ingat pizza kan? Bukan pizza. Bukan pizza. Ni lagi manis ni pizza. Okay ni. Saya buka satu. Jangan lupa subscribe dan jadi yang terawal untuk tengok video saya guys. Wah. Yes, Oreo tiramisu. Rasa ni campur-campur apa tah. Rasa ni pun campur-campur juga. Ni baru betul bulking. Ha, bulking tak payah jaga makan. Bulking makan je ni. Workout, workout hard. Okay, time bulking kita bulking betul. Kita bulking makan je. Time cutting kita cutting. Kita strict cutting. Cutting. Kita strict cutting. Okay, betul-betul. Time cutting tak ada cheat. Time bulking kita bedal semua, okay? Buat ni. Apa ni? Makan. Sat gotong ni. Macam mana? Jap. Ini sat. Dah buat, kita try. Kita masuk dulu. By the way, siapa nak dapatkan apa ni nama dia? Apa ni? Dia kata apa tadi? Pancake burger kau ni korang boleh tu. Tengok IG tu. Boleh pergi kat IG nama tu ataupun boleh nak WhatsApp nombor tu. Kita try ni lah, tiramisu. Sebab tiramisu ni antara yang favourite, kita try tiramisu dulu. Okay. Ui, oh lembutnya. Ini lagi sejam nak workout, kita makan je ni dulu. Memang power lah. Bismillah. Dah basuh tangan eh, jangan kecam eh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap lah. Sumpah sedap gila. Lembut. Dia lembut plus rangup. Sumpah sedap. So kepada sesiapa yang bosan duduk kat rumah tu, rasa nak try benda manisan ke kan, sekali-sekala boleh lah DM IG tu untuk dapatkan. Ya, so dia boleh apa ni? Bukan boleh post, boleh apa tu? Delivery. Zim, manis Zim, jangan risau. Makan je. Time buka kita buka betul. Diet tak ada cheat, kita diet betul. Time bulking kita bulking betul macam ni. Thank you.
apa ya? Oh, yang mana lagi? Oh. Yang mana, Pak? Saya ni lah. Sedap ni. Oh, sedapnya. So guys, memang sedap gila. Korang patut try lah. Dan PKP ni tak ada apa-apa kat rumah. Nak rasa manisan. Saya rasa. Jangan lupa workout. Ha, kalau dah makan sini bulking sini, kena workout, okay? Kena balance kan. Kalau makan sini tak workout, ha, tu yang naik perut, bukan naik muscle, okay? So itulah, jangan lupa like, share, subscribe. Nak dapatkan, boleh DM IG tu atau WhatsApp nombor tu sekarang, okay? Saat ini kita workout. Wah, thank you. Saat ini kita workout. Workout hard sikit, okay? Mana sambung dulu, okay? Yeah, thank you guys, thank you for watching. Ui, makan sedap. Heh, Aziz makan sedap tau. Weh, apa tu? Pancake. Aziz kata pancake. Wow. Weh, sugar loading, cups loading. Terbaik. Ui, makan sedap kena workout balik. Abang balik tapi dia buat macam-macam. Makan, makan, makan. Sedap. Sedap ah. Makan dia baca. Tunjuk, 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 tunjuk. Makan. Ya, bang. Yes. Baisak sikit, bang. Yes. Semua yang makan tak ada satu. Yan? Aduh. Ya, Yan tak ada. Yan tak ada. Yan tak ada. Wow. Makan sedap. Sugar loading apa? Sugar loading. Sugar loading plus pre-workout. Okay. Pre-workout. Okay, ucapan. Subscribe. Ramai-ramai. Oh, kita apa? Makan sedap ni. Don't forget to subscribe. Yeah. Comment, like. Comment and share. Okay. Tekan loceng ting-ting. Yeah. You want this? Yeah. One this? Oh, eat this. Oh, eat this. One that, eat that. Okay. Kalau tak jadi, nanya.